Buah singgang. Pandang-pandang, hujan-hujan, makan di Enjoy Buah Singgang. Dan tumpul dengan ikan rebus. Mati. Mati-mati, tutup lampu lah sayang. Budu-budu dengan ni lah sayang. Muka tak pakai budu. Makan gacik. Ya Allah, budu. You want to try this one, Kelantan food? Terengganu food? You're not so Kelantan. Where's the Kelantan? Show me the bendera Kelantan. Yeah, clever girl. Oh, lemang kau. Okay. Tak payah pergi mana-mana dah. Datang ke Enjoy's Corner. Dah ada singgang ikan rebus. Dan juga kita ada kepala asam pedas. Dan juga kita ada budu semua ikan rebus set. Dengan isi asam pedas. Ocu. Tu nasi ocu. Ada telur masin. Okay. Lepas tu, itulah. Ikan rebus, budu, cukup dah semua. Tapi kita jauh datang Enjoy's Corner eh. Yes. Lepas tu kita ada Yong Tau Fu. Kita ada banyak grass ni. Satu hari satu menu kontrai. Di Enjoy's Corner, kita enjoy. Nora Dennis suruh hafal surah Al-Mulk. Okay, kita try. Asam pedas, kuah singgang, song sang kotong. Apa dia? Sang kotong kangkung. Kotong kangkung. Padang Kota Lama, hampa nak pi boleh main sini. Kalau nak pergi Melaka boleh datang sini juga ke KL. Dan juga kuah singgang yang sedap. Tapi dah licin dah, saya makan semua. Minta maaf eh. Budu segala bagai ke Enjoy's Corner. Ada banyak menu dan kita ada banyak lagi yang lain. Datanglah kalau rasa nak pergi jauh-jauh. Tapi...